So ini kita akan tengok untuk satu contoh yang menggunakan linear approach. Yeah. Lepas tu kita akan pergi pada contoh menggunakan Taylor chart. Okay, so awak kena standby untuk Taylor chart tu. Kita ada example di belakang. Dia punya appendix. Okay, so appendix tu adalah reference kita untuk kita rujuk sewaktu kita nak tentukan stability number. Okay. So ini kita mula dulu dengan linear methods. Okay, saya dah discuss sebelum ni semua kaedah. So linear method ni asal satu yang mana anda kata kita perasan failure direction dia menghala ke contoh menghala ke arah korekan contohnya kalau ke arah korekan ataupun menunjukkan satu satah kelemahan yang bergarisan lurus. Ya, ataupun suatu construction, for example embankment, cara kita compaction tu dia menunjukkan ada layer layer by layer. Okay. So yang itu semua boleh menggunakan linear failure plane punya approach. Okay. So kita tengok yang contoh yang ini. Okay. Determine the factor safety of the slope shown in figure Q3.6 using plane failure method. Okay. The soil parameter are 18, C14, pi 20. Okay, so that is all the parameter provided, okay, based from laboratory testing. Okay. So cerun yang tak dikaji adalah 60 degree. Okay. Walau bagaimanapun dia ada di atas dia 10 degree, okay, cerun, okay, yang akan diambil kira sewaktu dalam analisa, okay, dan potential slip ataupun plane failure adalah berlaku pada 45 degree. Okay, so this is the potential slip failure. Okay. So untuk menggunakan this method, okay, so kita akan refer kepada satu diagram yang dinamakan sebagai polygon force diagram. Okay, yang ini. Okay, so this polygon force diagram actually adalah value ataupun notation yang ada dalam this failure plane area. Okay, for instance, W, okay, this is the W, which is the directions of the wheel. Okay, so this is W. Okay, so CR is the cohesions which is happen at the plane failure line. Okay, so this is CR. Okay, manakala P is the normal force ataupun normal loads, okay, yang 90 degree lah dalam keadaan normal kepada failure plane tersebut. Okay, so tugas kita adalah untuk mendapatkan failure safety, okay, dengan menggunakan beberapa formula, okay, yang ada dalam kita punya introduction part tu, tetapi telah ditunjukkan dalam solution punya ni. Okay, so kita akan go through one by one, okay, untuk faham macam mana untuk selesaikan masalah menggunakan this plane failure methods. Okay. So dalam menggunakan force polygon, yang paling utama adalah untuk kita apa, kita tentukan CR dengan W sahaja. P tidak signifikan. Okay, lagipun P pun dia akan ambil masa ataupun agak tricky untuk tentukan. So kita tentukan W, which is we can determine based on the area dan darab dengan unit weight. Okay, unit weight dia 18 kan. Manakala CR pun diberi. Okay, tetapi this is not the actual CR. Okay, this is based on the FSC. Okay, saya terangkan FSC. Okay. So the ratio between C over CR is FSC. Okay.
Okay, nanti kita tengok macam mana nak selesaikan masalah ni. Okay, so kita go through dulu eh. Okay, untuk selesaikan masalah ni, first kita mesti calculate the width of the slope failure, potential failure tersebut, iaitu W. Okay, so maklumat kita dapat, kita kena dapatkan BE, okay, dan BD. Okay, so once kita dapat dua benda tu, kita boleh dapatkan area. Okay. So untuk dapatkan BE, kita menggunakan konsep trigonometri. Okay. Yang mana kalau ini 6, okay. Kalau kita, saya tak lukis kot. Kalau awak lukis, awak lukis this 6. Okay. Well, this is 60. Dapatlah nilai BE iaitu 6 bagi sin 30. Okay. So this will be 6.93. Okay, so 96.93. So the next is to find what is the value of the BD. Okay, untuk dapatkan nilai BD, okay, saya tak ingat sama saya dah terang sebelum ni, menggunakan konsep sine law ataupun hukum sine. Okay, so hukum sine dia menggunakan, okay, for instance, panjang yang ini BD over sin this value yang menghadap kepada BD. Okay, equal to any other area ataupun line, iaitu contoh DE over sin 15. Okay. Dan yang satu lagi ni, kita dapatkan this value, okay, iaitu BE over sin this area, this degree. Okay. So dalam masalah ini, kita dah tahu berapa nilai BE. Betul tak? Yeah, which is 6.93. Okay. Which is the BE. Okay. Walau bagaimanapun, kita tak tahu berapa nilai this degree dan this degree. Okay. Cuma kita tahu this value iaitu 15. Betul? Okay, so 15. The total degree adalah bersamaan dengan 180 lah. Okay. So, by right, kita boleh tentukan this value. Okay. Lepas situ, kita tolak 180, kita dapatlah nilai this degree. Okay. So, macam mana nak selesaikan yang ini? Okay. So kita kena tengok apa nama ni, this value eh. Sekejap, saya besar sekejap. Okay. So saya, sorry lah, saya tak ada conteng sebab saya tak ada lengkapan kat rumah ni. Contohlah kita extend yang ni kan. Okay. Contoh eh. So kalau kita extend yang ini, this value will also represent this degree as well. Betul tak? So ni 10, ni jadi 10. Okay. What will be this value? Okay. So this value, okay, kalau ikut kaedah bagi degree, okay. So kalau yang ni 45, okay, which is perpendicular to this line as well. So yang ni pun akan jadi 45 juga. Okay. So 45 tolak 10, yang ni akan jadi 35. Okay. So 35, 180 tolak 35 tolak 15. Okay. So dia akan jadi berapa? 130 lah. Kan sebenarnya ni. So dia akan jadi 130. So this 130, ni 35, ni 15. Okay. So menggunakan konsep of sine. Okay. So kalau konsep of sine, saya terpaksa padam sebab ni buku. Okay. Menggunakan konsep of sine. Okay. Tentu eh. Okay. So kita ambil sin 35
over 6.93 equal to sine 130 over x ataupun BE. BD, sorry, BD. Okay. So, boleh tak dapat nilai BD? Boleh kan? Okay. So, daripada situ kita dapatlah nilai BD iaitu 9.25. Okay. Selesai. Okay, 9.25. Okay. The next is to determine the area of BED. Okay. So, area bagi sesuatu segitiga yang tidak mempunyai 90 degree ataupun yang dalam keadaan yang biasa. Okay. So kita kena menggunakan formula yang ini. Okay. Which is half darab BD, okay, times BE sin 35. Okay. Ya, ini awak kena tengok dalam buku, mana-mana buku rujukan matematik tu. Okay, untuk tentukan area bagi irregular punya triangular shapes. Okay. So, daripada situ kita dapat 149 didarabkan dengan unit width. Okay. So, from this 149, so that is the W yang mana boleh digunakan untuk represent this one. Okay. Okay. So, the next step, kalau kita nak cari nilai CR, okay, so kita menggunakan the same concept of sine, iaitu W over cos, W over sin 90 plus 5R equal to CR over sin theta minus 5R. Okay, so nanti kita akan go through depan ni lah. Okay. So that is for the W. Okay. So the next step adalah kita menggunakan prosedur yang ada dalam linear failure plane. Okay. Yang mana at the end of the calculation adalah untuk memastikan bahawa FS phi, which is this one, okay, is equal to FSC. Okay. So FS phi perlu dicadangkan, okay, value-value yang tertentu sebagai permulaan untuk kita calculate. Okay, for example, for this case, kita mula dulu dengan 1.0. Okay, so the procedure is kita nak pastikan bahawa at the end dengan estimate FS phi equal to 1, adakah FSC also equal to 1? Okay. Sebab tak ada kaedah yang lain dengan menggunakan kaedah cuba jaya. Okay. Awak tak boleh, awak letak FS phi satu value, tu awak dapat FSC sama juga dengan apa yang awak estimate pada peringkat awal. Iaitu kalau awak boleh buat, awak adalah ahli nujum lah. Okay. So kita cuba dahulu menggunakan 1.0. Okay. So asalnya dia punya value, dia punya apa, dia punya, saya dia punya equation adalah FS phi equal to, okay, tangent phi over tangent phi r. Itu asal equation dia. Okay. Sebab kita nak cari phi r, so kita pusing dengan dia dan kita dapati bahawa apabila fs phi equal to 1, phi r is equal to 30. So benda yang samalah sebab kita bagikan dengan 1. Okay. So menggunakan phi r 30 dan melihat kepada this diagram nanti, kita akan tentukan nilai CR. Okay. So, phi R bersama dengan 30
Okay, then later on, tugas kita adalah untuk tentukan nilai CR. Okay, so theta dalam yang ini, apabila kita refer kepada this diagram, dia adalah menunjukkan bahawa degree of the potential failure plane. Okay, so which is 45. Okay, so susun balik, dapatlah nilai CR equal to 44.6. Okay, that is for capital CR. Okay, later on untuk dapatkan small letter CR, so CR dibahagikan dengan L. Okay, sebab asalnya adalah capital CR equal to small letter CR times L. Okay, so bila kita dah bahagikan, kita dapat 4.8. Okay, so this 4.8 digunakan untuk menentukan FSC. Okay, so C yang kita gunakan adalah C yang diberi pada peringkat awal, iaitu C. R is actually is residual, eh, maknanya nilai yang baki dia tadi. Okay, so CR is 4.8, later on FSC is equal to 2.9. Okay, sama tak antara FSC dengan FS5? Tidak, sebab FS5 1, FSC equal to 2.9. Okay, so apa perlu kita buat? Teruskan lagi kita punya calculation. Okay, the next level is estimate proposed 2.0. Okay, so when we use 2.0, okay, so we do the calculation, the same procedure. Okay, awak pun dah tahu sebelum ni macam mana nak buat. Masukkan 2.0 dan calculate untuk 5R. Okay, daripada calculation tersebut, kita dapatkan nilai CR bersamaan dengan 75.1. Okay, 75.1 bagi dengan L, iaitu panjang BD tersebut, iaitu 9.25. So dapat 8.1. Okay, then kira FSC, adakah FSC sama juga dengan FS5? Masih lagi tidak. Okay, so bila nak habis ni? Okay, cuba lagi. Cuba lagi kali ketiga, jangan putus asa. Ha, cuba lagi, bagikan dengan 3, dapat 10.9. Calculate untuk CR, dapat 85.2. Lepas itu teruskan lagi dan kita dapati tak sama juga. Dapat FSC is equal to 1.52. Okay, so apa perlu kita buat? Nak cuba lagi? Cukuplah, buat 3 kali saja, eh. Kita buat 3 kali, then what should we do? Kita kena plot this graph. Okay, the X axis should be your FS5. Ni, dipakai F, eh, takpelah. Sebenarnya FS5 lah. Okay, manakala the Y axis is FSC. Okay, so this is the plot yang diperolehi. Okay, kalau dia tak tunjuk yang 1.5 dalam plot tersebut, tapi dia buat dalam calculation, tapi dia buat additional, dia dapat 2.0. Okay, so we obtain this kind of relationship. Okay, so saya ingatkan kepada semua, at least kena buat 3 kali, okay, in term of to produce this kind of relationship. Kalau awak buat 2, okay, awak akan tertanya, adakah this relation is linear ataupun non-linear? Okay, untuk tahu dia sama ada linear ataupun non-linear, kita mesti buat 3 kali. Okay, minimum. Okay, kalau dia tunjuk all is under linear, so definitely cubaan kedua dah mencukupi. Tetapi awak tak bolehlah nak kata cubaan dulu dah cukup. Bagaimana awak tak buat yang ketiga? Okay, kalau dia non-linear, masalah kalau awak buat 2 kali saja. Sebab 2 kali definitely akan bagi straight line. Betul tak? Contoh kalau awak buat 2 kali, awak akan dapat straight line macam ni. Kan? Wahal dia ada this kind of curvature. Okay, so that's why dicadangkan buat 3 kali. Okay,
So what is the next step? Adalah to produce what we call as line of equality. Okay. So this line of equality is used to make to identify where is the di mana tempat berlakunya apa convergence antara line of equality dengan relationship line of relationship line. Okay, so anda kata dia bertemu di sini. Okay, so that is the value between FS5 and FSC dan itu adalah awak punya factor safety. So dalam kes yang ni dia bersamaan dengan 1.8. Okay. So kalau awak rajin, cuba awak gunakan FS5 awak pada peringkat awal 1.8. Okay. Dapat tak FSC is equal to 1.8? Okay. So untuk dapatkan sekali tekaan, saya rasa memang susah lah. Tetapi sebab awak dah tahu result, cuba awak buat balik. Dapat tak 1.8? So kalau betul dapat, menunjukkan bahawa it is important to calculate more than 3 times. At least more than 3 times. Okay. So kalau tak betul, maknanya kena lebihkan lagi lah. Maknanya mungkin untuk dapatkan a perfect relationship, dia perlukan 5 ataupun 6 lagi calculation. Okay. So once we have obtained the same FSC dan same FS5, so meaning that this approach is accurate enough. Okay. Okay, so awak buatlah nanti kalau awak ada masa eh. Okay. So ada soalan? Ada soalan sebelum kita move kepada last example untuk hari ini saja. Doktor. Boleh. Untuk figure Q36 tu. Figure Q36 tu. Yang atas. Table. Tak, triangle tadi. Ni. Kalau macam benda yang triangle tu tak diberi, macam mana kita nak tahu dia punya bentuk dia? Macam dia punya 90 degree plus yang ini pi r ni yang ini memang dah diberi. Kalau awak tengok on introduction part tu, okey, dia kata this is the polygon force. Okey, actually polygon force ni semuanya terhasil dari sini. Contoh this is w, kita bawah betul tak, pasal nak okey, while this is the cr and while this is the normal stress. Kan normal stress dia berlaku pada 90 degree. Kan? Okay. So all this formula 90 minus theta ni semua diperolehi daripada polygon force. Okay, kalau awak okey cuba nanti kalau ada masa awak kira. Betul tak? This value will be 180. Tak boleh kita kira sekarang eh. Okay. 90 tolak theta 45 kan? Betul? Kan theta dia 45 kan? Betul. Okay. So theta 45 tolak 5R. Contoh kalau kes yang ni kan, kita kata 5R dia bersamaan dengan apa? Contohlah kita ambil FS51. Saya rasa tak boleh kot nanti. Kita tengok dulu. Okay, 45 minus 30, 15. Okay. Lepas tu, 90 plus 30, 120 kan? Sama tak? 60, sama 180 kan? Betul tak? Okay. Sama. Kalau kita contoh eh. Ya.
Kalau kita cuba elaborate balik dalam sebutan, dalam sebutan notation kan. 90 minus, saya katakan theta tu E lah. Okay. Campur A minus B. Phi, phi tu kita kata B kan. Okay, campur 90 minus A plus B. So potong-potong-potong sama kan. Ni buang. Ni buang. Ni akan mati, ni akan mati. Okay. So 90 plus 90 sama 180 betul tak? Okay. Faham eh? Clear? Okay. Okay, ada soalan lagi? Okay. So kita move kepada last example. Okay, menggunakan slope chart. Okay. Okay. So using Taylor chart, determine the factor safety of the slope shown in figure Q37. Okay, first, if the phi is equal to 0 and the phi is equal to 20. Okay, so assume the hard stratum is far below the crest of the slope. Okay, so untuk case menggunakan Taylor design chart, okay, dia ada dua chart actually, yang mana dia depends kepada berapa jarak antara slope tu dengan hard layer. Okay. So kalau dia terlampau jauh, kita akan guna for example chart A. Kalau dia ada certain value, kita akan menggunakan chart B. Yang mana dia bukan infinity ataupun dia bukan terlampau jauh lah. Okay. So dalam kes yang ni, dia dah beritahu dah. The hard stratum is far below the crest. Okay. So option kita adalah kena refer kepada chart yang mana hard stratum is far. Okay. So apa perlu kita buat? Kita tengok pada muka surat yang appendix tersebut. Mana appendix? Okay, contoh. Alamak, sini tak ada. Lawaknya ada kan? Hello. Chat ni dulu. Oh ya. Ah. Ada apa doktor? Oh. Chat ke? Ha? Apa? Doktor tanya ada apa? Chat ke? Oh ni, chat, tele chat. Chat. Oh, sini tak ada. Dalam buku. Ha. Ada. Allah, cuma saya tegang ah. Saya tak ada. Ya. Saya ada kat belakang. Sebab saya dia mungkin Dani tak sediakan dalam buku tu ada kot dalam buku yang dalam PDF saya. Okey. Tak apa, kita tengok cara penyelesaian eh. Dalam sama awak tolong tengok refer pada chat eh. Sekejap. Saya guide. Okay. Sekejap, bagi saya masa saya kat dekat internet boleh tak? Sekejap eh. Ataupun boleh tak seorang ambil gambar tu. Lepas tu share kepada saya.
Saya saya stand by dulu. Ambil gambar kejap eh. Tak jumpa. Siapa lain dengan dalam internet. Okey. So ambil yang yang saya yang A dulu. Chat yang pertama. Awak share dalam grup boleh? Belum lagi dekat, baru nak snap. Okey, kita tunggu tak eh. Zone A dengan zone B ni eh, doktor? Tak bawa ambil dua-dua senang. Nanti saya tengok. Boleh? Boleh sekejap. Nak send. Okay. Okay, dah okay. Siap. Okay. Okay, terima kasih. Okey. Okey, jangan saya okey. Okey, saya kena catat dulu ini value. Okey. So kat sini apa equation yang perlu kita gunakan adalah untuk tahu what is the phi value. Okey. So daripada phi value tersebut kita kena menggunakan konsep yang sama macam yang kita belajar untuk contoh nombor 6 tadi tu. Okay. Dia dia soalan dapatkan juga fs phi is should be equal fsc. Okay. So kita ada kat sini maklumat tambahan adalah untuk dapatkan stability number, okay, kita kena refer kepada this value iaitu n. Asalnya ns is stability number. Okay. So dia akan jadi CR over gamma H. Okay. Okay. So tugas kita adalah untuk dapatkan nilai CR nanti. Okay. Nanti saya terangkan eh. Okay. So okay. Kita dah tahu dia adalah far from the what we call far from the hard stratum. Okay. So kita tengok kepada chart. Okay. Saya stop. Saya nak buka chat sebut. Okey. Awak dapat chat ni kan? Hello? Ya, tak, belum lagi. Kena mas. Kat saya masih gelap. Okey, kejap. Ya. Jangan eh. Tak nampak eh? Tak nampak, Dato. Okey, kejap eh. Saya tahu, ada masalah. Semalam pun saya ada masalah. Stop. Saya kena buka PDF. Kejap eh. Okey. Okey, nampak? Okey. So this is the chart yang mana kita akan refer. Okey. So so mana-mana case boleh pakai. Okey. So sekarang apa yang perlu kita tengok adalah untuk melihat berapa nilai stability number yang ada di sebelah kanan dan kiri itulah. Okay. So
tugas utama kita adalah tentukan berapa nilai slope degree. Okay, dalam kes kita berapa nilai degree slope? Apa soalan? 60 kan? Okay. So 60, okay. This is 60. Okay. Berapa nilai phi? Ah, okay. Sebelum kita nak teruskan, sebenarnya kita kena tentukan nilai phi r dahulu. Okay. So dalam kes yang ini, okay, phi r yang kita tentukan bukan adalah phi daripada soil. Okay. So kalau kita tengok pada contoh dalam buku Dr. Kamarudin tu, okay, dia sebenarnya dia terskip satu prosedur. Okay. So saya patah balik pada buku supaya awak tak confuse eh. Macam mana nak dikira terus? Okay. Okay, sebenarnya dia terskip satu prosedur. Kalau ikut betul-betul, the procedure is yang ini. Okay. Sebab apa saya kata dia terskip? Okay. Sebab dia daripada awal-awal dah tahu phi bersamaan dengan kosong. Okay. Whatever factor safety kita letak, dia akan bagi bacaan yang sama saja. Betul tak? Okay. Maknanya kalau phi bersama kosong, phi R pun akan bersama kosong juga. Walaupun kita bagi dengan factor safety 1, factor safety 2, factor safety 3. Kan? Sebab dah dia memang value kosong. So memanglah phi R akan bersamaan dengan kosong. Okay. So dalam kes yang ini, disebabkan Dr. Kamarudin tak tunjukkan yang ni, saya takut awak confuse. Okay. Siapa pula awak buat? Awak tulis yang sedikit kat sini ataupun dalam buku awak. Okay, awak nyatakan try fs5 is equal to 1. Okay, phi r is equal to tangent 0 over 1.0. So awak akan dapat phi r also equal to 0. Okay. So kalau phi r equal to 0, okay, dalam awak faham tak? Awak tulis sini supaya awak tahu macam mana nak dapatkan stability number 0.19 ni. Okay. So kalau phi r equal to 0, okay, kita pergi kepada mana ni? Okay, this example. Okay. Dengan 60 value untuk slope degree, kita bawa ke atas sehinggalah dia bertemu kepada phi r equal to 0 dan kita tentukan berapa nilai stability number, bawa ke tekanan, kita dapati dia berada di sini. So kalau situlah kedudukan dia, setiap satu box ni actually represent 0.05. Hello? Nampak? Tak nampak ke serut dekat mana? Dia cantik. Ni. Oh. Nampak? Okey, baru nampak. Dia kecil no. Okey. So maknanya daripada 60 ni, kita bawa ke atas sehingga dia meet kepada phi r 0. Bawa ke kanan sehinggalah dia dapat pada this level. Okey. Memandangkan setiap satu box tu bersamaan 0.05. So kalau 0.2 tolak 0.05, dia akan bersamaan 0.195. Okay. So yang ni dah faham cara nak guna dia. Sampai nanti kita faham. Ha? Hello? Faham je tu. Okay, then kita pergi pada contoh buku balik. Sorry lah, begitulah keadaan kita nak study online ni kan. Kena patah sana, kena patah sini. Okay. So then, okay, Dr. Kamal dia kata 0.19. Tak ada masalah lah. Mungkin saya nampak 0.195. Okay. So this 0.19, okay, digunakan untuk dapatkan nilai CR. Okay. So CR is equal to 0.19 times 17 times 8. So kita dapati 25.84. Okay.
So 25.84 digunakan untuk dapatkan nilai C, okay, yang mana kita katakan sebelum ni FS kita bersama dengan 1, okay. This is FSC, okay. Dia terlupa dari FSC ni. Okay, so this is FSC. So this FSC is equal to C over CR. Okay, C kita dalam kes yang ni bersamaan dengan 22, betul? Manakala CR yang kita dapat 25.84. Okay, so at the end kita dapati bersamaan 0.85 bagi FSC. Okay, kalau kita plot pun, for example, kita katakan FS phi equal to 2, phi R equal to 0, kita dapat juga 0.85 bagi FSC. Kita kata FS phi equal to 3, phi R should be equal to 0, dan kita dapat juga seperti number 0.9, dan at the end FSC is equal 0.85. Okay, so at the end, theoretically, the slope fail as the factor safety is less than 1.0. Okay, faham eh? Okay. Okay. So, kita tengok pada contoh yang kedua. Okay, contoh kedua ni lebih faham sedikit sebab data kamar ni tunjuk the whole procedure. Okay. So, bagi phi equal to 20, okay, what should we do adalah sama juga, yang mana for the first step adalah meletakkan FS phi equal to 1. Okay, so determine the phi R dapat 20. Okay, menggunakan what we call as Taylor chart. Okay, sama-sama awak pegang Taylor chart, awak cuba cari. Okay, when beta equal to 60, phi R equal to 20, the stability number is approximately 0.095. Okay, kalau tak betul beritahu eh. Saya malah buka 2-3 kali. Okay, then the same procedure, dapatkan nilai CR 12.92 daripada FSC equal to C over CR, dapati FSC is 1.7, which is greater than FS5. Okay, so then repeat again untuk F, dia tak tunjuk dah. Okay, so kita repeat 3 kali. Okay, 1.0 dapat 1.7, 1.5 dapat 1.35, 2 dapat 1.22. Okay, so seperti mana yang saya beritahu sebelum ni. Okay, get the relationship. Okay, then produce the line of equality or similarity, dan akhirnya kita akan dapati bahawa the factor safety value is the intersection between FSC, the intersection between the line of equality with the relationship is equal to 1.4. Okay, so setakat ni saja dahulu untuk hari ni. Okey, untuk contoh 6 dan 7. Ada soalan? Ada soalan ataupun tidak? Tak ada. Okey, jika tiada, kita jumpa hari Rabu, betul? Okey. So, betul. Okey, assalamualaikum dan selamat tengah hari. Stop. Mari saya